Okay, camping lagi kita kali ni kan. Camping lagi. Kita nak pergi camping. Okay, so ni camping pertama kita untuk tahun 2023 ni. Okay, so macam biasa partner-partner camping kali ni, geng-geng reboot kan. Okay, diorang semua dah sampai kat sana. Untuk kali ni aku paling lambat. Okay, so sebabkan wife aku kerja, so aku paling lambat lah. Okay, kita nak pergi Draco kan kali ni. Draco, Draco Nature Camp dekat Tapah kan. So sekarang ni aku dah sampai dekat Tapah. Oh, cuaca pun agak hujan dan renyai sekarang ni. Sejuk kan sini. Harap sana tak adalah lebat sangat sebab aku nak pasang kemah kan. Sekarang pun dah hampir pukul 6. Sebab aku sampai lambat hampir pukul 6 ni. Alright gang, so nanti aku update korang bila dah sampai sana. Okay, jom. Kalau aku pakai cumi kalau. Ya. Kita nak kena. Kau dah pernah. Jele, awak nak tengok cara. Ya, apa lagi satu ada lagi. Baby. Aku tak ada asal tengok betul je lah. Sebab kita atur nak lah. Tak kena. Kalau mau buka wiki tak kena. Banyak jalan kaki je pun itu. Dua, tiga.
tangkap ikan. Dia buat konten, dia buat konten. Dia buat konten. Lambat sikit, Wan. Nah, konten lah sikit. Konten je, okey banyak. Bada dia lari, Nong. Baik, the best 5 star lah. Kali kedua. Kali kedua dan first time pasang kain masuk bumi. Sleep on things run dry on empty. I can't see. I'm blinded by this concrete. And I should call you and see what you've been up to. I've been wondering how far did you go in 7 months. I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am with you. I don't move on without you. I got everything I need, but not what I wanted. 'Cause I just wanted you. Hari ni check out, check out hujan guys, check out hujan macam biasa. Setiap kali camping ribut, check out je hujan. Ni dah kali kedua ni. Semua tengah basah lencun. Tu tengah kemas kat situ. Aku pun tengah kemas dalam. Semua tengah kemas hujan-hujan ni. Siapa tu? Okey ke tu, kemas hujan-hujan. Okey ke tu? Wah, wow, the boy. Oh, lupa the dia. Boy. Dia majikan lah. Tolong, tolong look ni saya punya boy. Gila, slave. Gila, ni bukan negro punya slave eh. White boy punya slave eh. Dia lebih tu majikan ni. Okay, guys, semua yang tengok video ni nampak majikan ni eh. Macam muka dia. Tapi ni bayar mahal. Kalau nak pakai boleh PM eh. PM tepi. Kali ni sebabkan hujan, kita orang terpaksa hire pekerja special lah. Petugas SPR untuk kemas-kemas camping kali ni. Tu dia nampak tu.
tugas-tugas hal. Sebab takut ada yang tak kerja, takut ada yang menipu. Betul kan ni kan? Betul. Yang menipu kan? Betul. Tugas-tugas eh. Tapi okey lah, berkualiti. Kali cakap ributnya hujan, tak kali cakap ribut hujan. Kena tukar nama lah. Kena tukar nama lah. Tukar jadi apa lah. Semua berkicap ni tau, berkicap ni. Pesan kemasih. Sedih sikit lah hujan kan. So memang kita dah pakai nak tukar nama camp. Kering camp. So yang ni kena bakar kan lepas ni. Dispose. Ni next organizer. Organizer okey kan? Okey. Tanjim ambil. Pada. Ni pun next organizer. Berat pula tak duit. Ini tak tahu. Ini ada, ini lepas ni ahli dia kena campur. Oi. Macam mana dengan video tadi? Okey kan? Jangan lupa subscribe ya, gang.